Hai, Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel aku. Jadi, untuk video kali ni, aku ada sebuah projek yang aku nak buat, iaitu ITX build, iaitu sebuah PC yang bersaiz agak kecil sedikit berbanding saiz yang PC-PC biasa. Dan peralatan yang aku nak gunakan ni adalah dengan menggunakan motherboard M80X. Dan apakah prosesor yang aku gunakan dan speknya, casing apakah itu. Jadi, sama-sama kita tengok dulu. Let's check it out. Okay, let's change to vlog mode. Aku memandangkan aku seorang je yang shoot video ni, jadi aku terpaksalah buat cara macam ni. So, kita start dengan apa peralatan yang aku gunakan, iaitu this is it. Ini casing dia, Techware Fusion daripada Techware. Apa benda spek yang aku gunakan, aku menggunakan APU je. So, sebabkan GPU sekarang susah nak cari, jadi aku pakai APU saja. Iaitu Ryzen 5 3400G, sebuah APU. Memandangkan GPU tengah tak ada sekarang ni, susah nak cari. Jadi aku beli ni daripada Style Vision di Plaza Pelangi, JB. Kemudian aku gunakan 256 M.2 NVMe daripada PNY, 8x2 kit RAM 3200 MHz, 16GB, 8x2 lah, dual channel. Kemudian 1TB hard disk B450M daripada Asus, dan power supply fully modular daripada iQOO Dark Flash. So that's all the spec. Jadi aku sebenarnya dah lama juga aku tak buat PC ni, tak build PC. Dah dalam 2-3 tahun jugalah aku start banyak sub kerja kat orang. So far sebab aku malas nak buat cable management, tu je alasan dia. Jadi this is my first ITX build. Wish me luck. Aku harap aku boleh buat PC ni dengan jayanya. Let's check it out. Fast forward. Itu dia setelah berpulas-pulas. Finally good time. Okay, now tengah install.
By the way, inilah sikit. Sekejap kat flash cable management, tapi bawah ni tak nampak sangat. Nanti boleh susun balik. Cantik, akhirnya berjaya. Good lah. Hai, so aku dah siap pun PC ITX aku yang baru tu. Jadi sekarang kita nak test apa capability Ryzen 3400G ni. Jadi so far kita mulakan dengan game GTA 5. So korang tengok, aku tak boleh nak, aku tak tahu kenapa MSI Afterburner tak detect Rivatune tuner tu tak detect frame rate dengan apa usage kat situ. Tapi so far aku akan bagi average dia nanti selepas ni. Cuma masa in game ni sekarang aku tak dapat nak tahu frame rate dia berapa, tapi so far smooth lah. So korang tengok ni. Ok, kita start. So far aku nak tunjuk korang graphic setting aku. Jadi kat sini semua resolution Full HD 60Hz, semua VSync aku on bagi mengelakkan tiada screen tearing. Jadi semua texture quality, semua graphic setting dia aku pakai normal saja. Maybe normal sama quality macam PS3 kot, tapi PS3 just HD 720p, ini Full HD. So korang boleh tengok. By the way, pakai APU je, tak pakai GPU, boleh main GTA 5. Gila padu. Mantap bhai. GTA tanpa graphic card. So far aku boleh katakan smooth lah, walaupun aku tak dapat baca frame rate dia. So lepas ni kita akan try CSGO pula. Untuk kata orang tu, untuk APU saja tanpa graphic card, bagi aku performance 3400G memang mantap lah. Walaupun game-game korang main kena low setting ataupun turunkan sikit resolution, tapi yelah kan, sekarang GPU pun susah nak dapat, sendiri mau ingat lah. So kita akan ke CSGO pula sekejap lagi. Ok, sekarang kita nak test CSGO pula. Dari segi grafik dia aku pakai Full HD, kemudian full screen, kemudian lain semua auto dia pilih high, dan global shadow aku ambil medium. So far, kemudian kita try sekali game. Just let's go. Okay, let's try. By the way, so far smooth. Lupa lah bila dah biasa main COD, tak boleh nak shift jalan jauh. Proceed. Allah, kena shoot kat situ. Kurang ajar. Yes, 1 kill. Okay,
puasa itu juga. Okay, jadi ni so far average FPS yang aku dapat tadi masa main CSGO, dan ini pun average FPS aku masa main GTA. So far dapat 55 frame, sebenarnya lebih kurang 60Hz lah, 60 frame per second lah. Jadi untuk dua game ni bagi aku, untuk e-sport title dan juga nak run GTA, boleh pergi. Jadi bagi aku performance dia puas hati lah. So bagi aku untuk sebuah APU Ryzen 3400G ni sesuai lah untuk kalau korang nak buat ITX build. Sebenarnya TechWave Fusion ni masih dikira besar tau, sebab dia boleh muat motherboard M-ATX dengan PSU ATX. Jadi kalau korang minat buat ITX build, korang boleh consider APU, pakai APU. Sekarang ni APU yang boleh dapat pun paling power pun Ryzen 3400G. Sepatutnya 5000 series dah keluar tapi belum masuk Malaysia. Jadi so far pilihan yang ada untuk APU ni main komputer, main game tanpa menggunakan graphic card. Jadi bagi aku Ryzen 3400G ni one of the best still, walaupun dah 2 tahun, since 2019 ke 2018 gitu kan. Dan aku harap lepas ni AMD keluarkanlah APU yang kira at least boleh top, dapat performance macam GTX 1060. Itu dah cukup memadai lah, sebab mostly kat Steam punya record GTX 1060 1060 masih antara one of the user yang ramai guna tau. So basic untuk 1080p game tak ada masalah kalau pakai 1060. So itulah sedikit sebanyak aku share pasal ITX build aku. So that's all for today. Jangan lupa like dan juga subscribe. InsyaAllah aku akan buat konten lagi yang lebih menarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.